Assalamualaikum warahmatullahi Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global Kita bertemu untuk segmen Global Market Update Untuk minggu ini 5 Februari 2024 Jadi yang pertama sekali sepanjang minggu lepas Terdapat beberapa perkara utama Yang pada pandangan saya akan mempengaruhi pasaran untuk minggu ini Dan seterusnya juga kita akan melihat Apakah news-news yang akan memberikan kesan Kepada empat pasaran utama yang saya perhatikan sepanjang minggu So kawan-kawan jangan ke mana-mana Stay tuned Alright, jadi yang pertama kita akan melihat kepada pasaran gold. Yang mana dalam video pada hari Jumaat yang lepas saya telah pun explain tentang pasaran gold sebelum daripada non-farm payroll dan seterusnya apa yang boleh kita jangkakan sewaktu pengumuman non-farm payroll. Jadi seterusnya dalam video ini kita akan lihat bagaimanakah kesan daripada data-data ekonomi pada minggu lepas dan juga faktor geopolitik yang akan mempengaruhi pasaran gold untuk minggu ini. Terima kasih MyTrade kerana menaja video ini. Untuk makluman, saya telah pun menggunakan MyTrade sejak 2 tahun yang lepas. Bukan saya saja, tetapi lebih daripada 2.6 juta trader di seluruh dunia turut menggunakan platform MyTrade. MyTrade juga mempunyai lesen seperti SIMA, FSC dan juga ASIC Australia. Tapi yang lebih penting ialah bagaimana MyTrade boleh membantu kita menjadi trader yang lebih profitable. Pertama, platform yang lengkap kita boleh berdagang pelbagai pasaran secara CFD seperti pasaran saham global, index, forex, kripto dan komoditi dalam satu platform sahaja. Tak perlu lagi kita buka banyak akaun di pelbagai broker. Kedua, flexible leverage. Kita boleh memilih berapakah leverage yang hendak kita gunakan sebelum kita membuat sebarang perdagangan. Ini sebenarnya sangat penting untuk mengelakkan akaun kita daripada menghadapi kerugian lebih daripada apa yang sepatutnya. Ketiga, platform MyTrade menyediakan charting software professional trading views. Kita dapat menggunakan pelbagai powerful indicator secara percuma sama ada menggunakan web ataupun smartphone. Keempat, MyTrade juga menyediakan pelbagai laporan yang komprehensif. Data seperti laporan harian, Trading sentiment dan strategi perdagangan untuk intraday juga turut disediakan. Ini sangat membantu terutamanya bagi mereka yang tiada masa untuk mengikuti berita pasaran. Kelima, ha ini yang paling best dan tak ada di broker lain iaitu MyTrade GPT Artificial Intelligence MyTrade GPT ini Ibarat kita mempunyai Pembantu peribadi Yang sentiasa Memantau pasaran Dan seterusnya Memberikan recommendation Dalam masa nyata ha, Ini baru betul-betul power Finally Yang paling best Pada masa ini MyTrade sedang membuat promosi dapatkan $100 welcome bonus boleh withdraw apabila anda membuka akaun bersama MyTrade. Syaratnya sangat mudah dan semua orang boleh mendapatkan bonus ini. Nanti dulu, ada lagi. Saya juga ada menyediakan video belajar trading bernilai RM300 percuma bagi kawan-kawan yang membuka akaun di MyTrade. Untuk mengetahui lebih lanjut, Hubungi saya dengan link WhatsApp di bawah video ini. Alright, jadi saya tidak akan explain faktor-faktor yang telah pun saya terangkan dalam minggu lepas yang mana kawan-kawan yang belum melihat boleh tengok kepada video pra NFP pada minggu lepas. Saya telah detailkan pelbagai perkara dari sudut bullish dan bearish untuk pasaran gold. Dalam video ini saya hanya akan fokus kepada elemen-elemen baru faktor-faktor baru yang dijangka mempengaruhi pasaran gold untuk minggu ini. Jadi faktor utama yang akan mempengaruhi pasaran gold ialah faktor pengumuman data non-farm payroll pada hari Jumaat yang lepas. Yang mana data non-farm payroll yang dikeluarkan adalah sangat-sangat surprise eh, jauh lebih tinggi daripada consensus analyst. Yang mana analyst menjangkakan 187,000 pekerjaan baru untuk bulan Januari. Tetapi Jabatan Buruh US mengeluarkan laporan sebanyak 353,000 iaitu hampir sekali ganda lebih tinggi daripada apa yang dijangkakan oleh analis. Saya telah membuat banyak pembacaan daripada minggu lepas berkenaan dengan ramalan daripada analis untuk laporan NFP pada hari Jumaat. Rata-rata analis daripada major-major institution termasuk Bloomberg sendiri termasuk daripada BlackRock sendiri semua menjangkakan data yang dikeluarkan adalah negatif maybe di paras 150,000, 160,000. Bloomberg mencadangkan lebih rendah daripada itu, eh, tetapi itu tidak menjadi kenyataan. Data non-farm payroll yang keluar pada hari Jumaat adalah jauh lebih tinggi daripada apa yang dijangkakan. Jadi data non-farm payroll yang dikeluarkan pada hari Jumaat yang lepas adalah data yang sangat-sangat negatif untuk pasaran gold. Kedua faktor terbaru yang boleh mempengaruhi harga gold ialah perkembangan di Timur Tengah di Middle East yang mana menyaksikan US dan UK mempertingkatkan serangan terhadap Iraq dan Syria sebagai tindak balas terhadap serangan yang dikatakan dilakukan oleh Hizbullah terhadap kepentingan US di Jordan. Jadi ini sebenarnya adalah kita melihat bahawa campur tangan direct daripada pihak US dan UK di dalam krisis Timur Tengah. Sebelum ini UK, US dan sekutu barat hanya memberi bantuan secara keuangan kepada Israel. Tetapi dengan perkembangan terbaru ini ia menunjukkan peningkatan daripada campur tangan terus US dan UK di dalam ketegangan konflik di Timur Tengah. Jadi faktor ketegangan di Middle East yang semakin meningkat ini adalah satu news yang positif yang menyokong pasaran gold. Alright, selain daripada itu kita akan melihat apakah data utama yang akan mempengaruhi pasaran gold untuk minggu ini. Yang pertamanya kita akan ada statement daripada Jerome Powell, yang keduanya kita akan ada data Services PMI untuk US dan China inflation CPI yang akan diumumkan sepanjang minggu ini. Jadi ketiga-tiga perkara ini akan mempengaruhi pergerakan gold seterusnya daripada sini. Overall untuk minggu ini, saya melihat pasaran gold berada dalam keadaan yang neutral tetapi dengan lebih kecenderungan terhadap bearish berbanding daripada minggu lepas yang mana saya hanya melihat pasaran gold adalah neutral. Tetapi untuk minggu ini, saya mengubah pandangan saya gold daripada neutral kepada neutral dengan lebih kecenderungan terhadap bearish. Alright, seterusnya kita akan melihat kepada chart. Jadi kita dapat melihat pada minggu lepas gold telah membuat peningkatan yang agak baik mencuba paras resisten di paras 2060 dan seterusnya pada hari Jumaat selepas pengumuman data daripada non-farm payroll yang menyaksikan kejutan dari sudut data menyebabkan pasaran gold jatuh daripada ketinggian 2050-2055 jatuh sehingga ke paras 2027. Walau bagaimanapun sebelum penutup hari Jumaat, gol dilihat menaik sedikit sehingga ke paras 2042. Alright, jadi seperti yang telah saya discuss tadi, bahawa berdasarkan kepada perkembangan semasa ini, saya melihat pasaran gold pada minggu ini adalah berada dalam keadaan yang neutral tetapi dengan lebih kecenderungan terhadap bearish. Berkemungkinan gold masih lagi boleh membuat kejatuhan mencuba paras 2020 dan sekiranya kelemahan terus berterusan, maybe gold boleh jatuh kembali sehingga ke paras sokongan seterusnya di paras harga 2000. Tetapi sekiranya kita mendapat berita ketegangan di timur tengah semakin meningkat maka berkemungkinan gold akan membuat kenaikan semula mencuba paras ketinggian 2050 ataupun di paras 2060. Alright jadi itulah update untuk pasaran gold. Again apa yang saya kongsikan ini adalah pandangan saya terhadap pasaran dan again pasaran juga boleh berubah pada bila-bila masa sahaja without warning. Finally, semoga perkongsian ini bermanfaat. Saya sangat menghargai sokongan kawan-kawan, especially-nya yang sentiasa meninggalkan sepatah dua kata di ruangan komen. Kita jumpa dalam video seterusnya. Assalamualaikum.